Realitinya. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Ehwal Pengguna atau KPDN ACP mengkaji margin keuntungan semua pihak termasuk pengeluar sebelum menetapkan harga syiling ayam di pasaran. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata, isu kerugian tinggi dirawa ramai pihak perlu dilihat lebih terperinci kerana ia sudah dikaji oleh kementerian berkaitan. Katanya sepatutnya pengeluar yang ada kerisauan daripada sudut keuntungan kerana harga runcit bergantung harga ladang. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program Sri Kandi Muda Pemerkasaan Kepimpinan di Kuala Lumpur hari ini. Pelbagai pihak termasuk pengeluar dan pembeli mendesak KPDN ACP mengkaji semula penetapan harga siling barangan keperluan sempena Aidilfitri.